Ini iPad. Telur dimasukkan di dalam air. Telur lebih tumpat daripada air sebab telur tenggelam. Letakkan garam ke dalam cawan. Apabila garam ditambahkan ke dalam air, air garam akan menjadi lebih tumpat dari telur. Telur akan timbul. Apabila kepingan lobak merah dimasukkan ke dalam air paip, lobak merah akan tenggelam. Lobak merah lebih tumpat daripada air. Apabila kepingan lobak merah dimasukkan ke dalam air garam, lobak merah akan timbul. Air garam lebih tumpat daripada lobak merah. Apabila buah mata kucing dimasukkan ke dalam air paip, buah mata kucing akan tenggelam. Buah mata kucing lebih tumpat daripada air. Apabila buah mata kucing dimasukkan ke dalam air garam, buah mata kucing akan timbul. Air garam lebih tumpat daripada buah mata kucing.